sampean yang ngiri, aku nganan wae. Karepmu. Pindahan lur. Pindahan. Tom. Rame Soren Digaren sama bit bol sama bit. Wah, mundur. Mujil. Aku nembak apa? Eh, aku melu. Nah, aku melu dulu. Ganggu aku tau ya. Aku udah ganggu, aku nonot. Nonot aku sama lagi. Nunggu numpah apa aku mau. Semua di parkir rapi lur. Turun. Tidak waras. Orang-orang gak waras. Kata-kata. Taruh. Taruh. Uyang. Uyang. Yo. Masih goreng dengan nangker ini. Masih goreng dengan nangker. Di bini gawing tak jauh tengah banyak. Blain. Tadi. Terus. Hop. Terus. Hop. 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 Hop
petir. Giga sejelang. Nah, tarik. Ndak, iki lah dam merah putih paling gedang supire. Apa? Ayo, Lek. Heeh. Sing telung sing gedang. Ana. Masih guring dengan tanya. Di bini gawe napi utang banyak. Aduh. Kuna jan napi. Yo apa jan napi? Dengan tewel kelepate. Wong kake rewel iki nak lake. Ya. Oh, ada orang. Ini kan jen. Ini kan dicoklok.